Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Diana Afika binti Muhammad Noor daripada Grup A. Nombor matrik saya diisi 0922004. Jadi hari ini saya nak terangkan tentang permainan kanak-kanak, tentang keburukan dan kebaikannya. Kat sini saya ada small round beads. Permainan ini dikatakan sesuai untuk kanak-kanak berumur 36 bulan ke atas. Tetapi bagi saya permainan ini agak berbahaya kerana dia mempunyai cebisan, apa kira dia punya ni, dia punya bahan-bahan ni adalah kecil. So kalau berlaku apa-apa kemalangan ataupun macam benda ni terbuka, rosak, kalau budak-budak terbaling ke, campak ke kan. So nanti yang permainan yang kecil-kecil ni dia boleh terkeluar. Bila dia terkeluar, kanak-kanak berkemungkinan akan memasukkan ke dalam mulut dan boleh mengakibatkan tercekik. Jadi permainan ni berbahaya juga dan tidak sesuai untuk kanak-kanak yang berumur di bawah 36 tahun, lagilah tidak boleh bermain permainan ini. Okay, seterusnya, permainan ni dia adalah form blocks. Permainan ni dia sesuai untuk kanak-kanak berumur 18 bulan ke atas. Sebab dia kenapa? Permainan ni tidak berbahaya, tidak tajam, tidak boleh menyebabkan kanak-kanak tercekik kerana dia punya material yang dibuat ni, saya menjamin dan saya meyakinkan bahawa permainan ni tidak berbahaya dan sesuai untuk kanak-kanak umur 18 bulan ke atas. Permainan ni juga boleh mengasah minat kanak-kanak, mencongkil bakat kanak-kanak. Seterusnya, kita boleh mentahu dan menilai kreativiti kanak-kanak sewaktu mereka kecil. Jadi permainan-permainan yang saya telah tunjukkan ni semua mempunyai MC. MC tu bermaksud permainan ini selamat digunakan kepada kanak-kanak dan bahan yang mereka gunakan tidak berbahaya. Sekiranya kanak-kanak mengisap, masukkan dalam mulut, memegang dan dia tidak mempunyai bahan-bahan yang berbahaya yang menyebabkan kanak-kanak sakit, cedera. Menyebabkan kanak-kanak sakit seperti tercekik apa semua tu. So bahan-bahan ni semua diiktiraf di bawah MC. Jadi itu sahaja daripada saya, Diana Afika. Sekian, terima kasih.